So kita tepuk dada tanya iman di mana tahap ilmu kita sekarang. Kita kenal diri kita. Macam-macam kita belajar, adakah makin mendekatkan kita kepada Allah? Okay? Jadi biarlah kita belajar yang seadanya, tetapi kita beramal dengan ilmu yang kita pelajari. Subhanallah. Sebab sepatutnya kita mendalami ilmu agama, makin tunduk hati kita kepada Allah, makin datang rasa takut kepada Allah. Tapi akhir zaman tak ada rasa ke dengan ilmu tu dia makin tunduk kepada Allah? Tak ada rasa. Dalam bab nak masuk syurga ni kadang-kadang sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita sibuk mencapai yang jauh, yang dekat depan mata kita ni kita buat tak tahu je. Padahal Allah dah buka luas, kan? Allah tarik kita ke dalam syurganya. Seolah-olahnya kita pula yang menarik diri kita untuk keluar daripada jalan-jalan syurga itu. Allahu Akbar. So antara jalan-jalan syurga untuk kita berangan-angan ke Firdausi ini, kita jadikan kenyataan, kita mulakan pada bulan ini, minggu ini, dengan memberi manfaat kepada orang lain. So, betapa berkongsi ilmu dengan seramai hamba Allah, kelak ia akan memberi manfaat kepada diri sendiri. Ilmu ni sahabat-sahabat dirahmati Allah pelbagai. Kita faham ilmu ni yang kita duduk belajar sampai dapat PhD, duduk universiti. Maka berjauh hatilah orang yang tak pijak kaki ke tangga universiti. Kan ada orang yang cukuplah mengaji. Saya Alhamdulillah Ustazah SPM dulu dapatlah banyak A. Tapi sebab saya anak orang susah, saya tak mengaji sampai universiti. Saya tak pandai jugalah. Tak semestinya orang yang tak ada sijil, sahabat-sahabat adalah orang tak pandai. Siapa menekuni kitab Latahzan, kita belajar bahawa siapakah orang yang bodoh. Orang yang bodoh tu adalah orang yang tidak ada keimanan kepada Allah. Kan belajar macam-macam, tapi dengan ilmunya itu sama sekali tidak mendekatkan dia kepada Allah. Itulah orang bodoh. Allahu Akbar. Jadi kalau kita faham, tu kalau kita minum apa, kita boleh tanya dua orang haji kita ni lah. Kalau kita pergi kedai mamak ke apa, dia tarik 3 layer. Ada ke tidak? Kan? Saya tak reti lah nak minum benda macam tu. Kenapa dia nampak 3 layer? Kan sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kadang-kadang bila saya tanya rasa ni macam mana? Bang sedap ke? Sedap lah. Kan macam-macam rasa ada. Tapi sebenarnya sahabat-sahabat muslimin muslimat dirahmati Allah, kita minum satu pun kalau kita menikmatinya, wah hilang dahaga tu sama je sebenarnya. Kan tak adalah kalau kita minum 3 layer tu sampai 3 hari kita tak payah minum air pula dah, tak ada. Kan tapi sebenarnya subhanallah bila kita dapat satu ilmu makin mendekatkan kita kepada Allah, itulah hamba Allah yang jauh lebih berkualiti. So kita tepuk dada tanya iman di mana tahap ilmu kita sekarang. Kita kenal diri kita. Macam-macam kita belajar, adakah makin mendekatkan kita kepada Allah? Dan ada orang banyak salah faham. Kita tak nafi, tetapi orang yang belajar agama, menadah kitab, sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita kata itu boleh menolak diri dia dekat kepada Allah. Tapi tak juga belajar agama saja tapi tak beramal dengan kehidupan beragama. Ini bahaya. Okay? Jadi ada orang yang tak belajar agama tapi Masya Allah dia tahu tentang solat, jaga sungguh solat-solatnya tak tinggal. Tapi ada orang yang tahu tentang kewajipan solat tapi dia buat ala balai je orang kata. Kan yang penting aku solat sudah. Dia tak menekuni sungguh-sungguh, dia tak mengkhusyukkan diri dia dalam solat. Jadi ni bahaya. Okay, sebab apa? Nampak macam belajar agama tetapi kehidupannya tidak beragama. Terlibat dengan penipuan, terlibat dengan rasuah, mengambil juga yang haram. Tak diambil secara terang-terangan tapi dia tipu diri dia sendiri. Sedangkan sebenarnya dia sedang menipu Allah. Ini bahaya. Okay, jadi biarlah kita belajar yang seadanya tetapi kita beramal dengan ilmu yang kita pelajari. Subhanallah. Baik, jadi jangan faham. Kesian kalau ada yang faham, Ustazah anak saya seorang pun tak ada Al-Hafiz. Seorang pun tak ada ustaz. Kak, berapa ramai orang yang mengadu pada ustazah, nampak je macam orang yang hafal Quran. Tapi stop masa tu lah. Hafal 30 juzuk, lepas tu dah tak pernah nampak dia baca Quran dekat rumah. Sedih. Bukan semua sahabat-sahabat dirahmati Allah. Nak dikejut subuh pun payah ustazah. Macam mana ni? Nak jadi ustaz macam mana? Bangun subuh pun kena kejut berkali-kali. Subhanallah. Ini kita tak nak berlaku kepada siapa sahaja yang namanya belajar agama. Sebab sepatutnya kita mendalami ilmu agama, makin tunduk hati kita kepada Allah, makin datang rasa takut kepada Allah. Tapi akhir zaman, sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, aduan-aduan macam ni makin menakutkan kita. So tak ada rasa ke dengan ilmu tu dia makin tunduk kepada Allah? Tak ada rasa ke dirinya itu tertarik kepada jalan-jalan Allah? Kan cukup habis silibus, dapat dah sijil yang diidam-idamkan, bidang agama yang diambil dekat universiti. Okay, saya ulang, bukan semua. Tapi seandainya ada yang berlaku demikian, sangat menyedihkan.
Kalau orang kata dia pakar dalam bidang matematik, bahasa Inggeris, sains kan, dia lupa dengan apa yang kewajipan dia sebagai orang beragama Islam sepatutnya, kita tak heran sangat. Tapi pendidikan Islam, dulu zaman saya belajar lagi, mereka kata ni pelik sungguh ni. Orang pendidikan Islam pula yang ada yang jadi gay, ada yang jadi lesbian sebagainya. Orang yang belajar matematik pula siap boleh jadi imam sebagainya. Ni berlaku walaupun terpencil. Kalau zaman saya belajar ada wujud macam tu, sahabat-sahabat muslimin muslimat dirahmati Allah, tak heranlah tahun 2022 ni dah pakat terbalik segala. Bayangkan 20 tahun akan datang. Kan sebab itulah bila kita tengok ilmu konon yang kita dapat daripada hujung jari kita ni, kita kata ni zaman kita ni, zaman ibu-ibu yang sedang nak merebut syurga Allah, menjadikan angan-angan Firdausi ni sebagai kenyataan. Para alim ulama kita masih ramai di atas muka bumi Allah. Ada orang yang sudi nak menegur kita.